Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. TB ataupun tuberculosis menunjukkan statistik peningkatan yang agak ketara kebelakangan ini. Penyakit ini boleh menjangkiti sesiapa sahaja, terutama mereka yang mempunyai sistem imun badan yang rendah. Ia adalah satu penyakit batuk kering yang mengganggu sistem pernafasan kita. Tetapi ia tidak terhenti di situ sahaja. Penyakit batuk kering ini juga boleh menjangkiti ataupun mengganggu organ badan yang lain seperti otak, hati dan lain-lain. Okey, untuk mencegah penyakit TB ini, kita perlu meningkatkan imun badan kita. Kita perlu jaga pemakanan, persekitaran yang bersih dan mengambil suplemen yang sesuai untuk meningkatkan imun badan kita. Okey, jika kita sudah terkena penyakit TB ini, kita akan dirawat dengan antibiotik selama 6 bulan dan kebiasaannya kita akan dikuarantin daripada bergaul dengan orang lain kerana penyakit TB ini berjangkit melalui air liur dan sekiranya kita bercakap ataupun bersin, ia boleh menjangkiti orang lain yang rendah imun badannya. Okey, di sini untuk meningkatkan imun badan, saya sarankan anda untuk mengamalkan Vivix, iaitu satu minuman botanikal yang kaya dengan polyphenol dan resveratrol, melindungi dan menjaga sel-sel dalam badan daripada dirosakkan oleh radikal bebas. Jadi untuk mendapatkan Vivix ini, anda boleh hubungi saya di 016 992 7392.